Modus operandi melibatkan mencuri. Kenderaan-kenderaan diletakkan di tepi jalan dan di parking-parking dan dibawa terus ke bengkel untuk dileraikan untuk mendapatkan komponen-komponen yang dikendaki oleh bengkel-bengkel membaiki kenderaan. Kesemua mereka ditahan riman sehingga 20 Oktober 2019. Saringan ujian yang kencing dijalankan ke atas semua suspek yang ditangkap, hasilnya ialah negatif. So kenderaan ni dicuri kerana komponen tak dikeluarkan lagi dan permintaan daripada bengkel dan orang perseorangan yang minta ni. Jadi pihak boleh menyeru siapa yang telah membeli daripada bengkel ni datang sehari dan serahkan balik komponen kepada pihak polis. Yalah, mereka membeli daripada bengkel ni. Siapa yang telah membeli bengkel ni, dia mesti tahu dari mana dia dapatkan. Okay? Sebab jika kita melakukan siasatan lanjutan dan kita dapati ada orang-orang yang belum tampil ke hadapan, kita akan ambil tindakan selaras dengan peruntukan undang-undang.